Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku pengarah akademik Sekolah Islam Pusat mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Mohon maaf zahir dan batin kepada semua warga Isyad ni Sekolah Menengah Islam Isyad Kuantan dan Sekolah Menengah Sekolah Rendah Islam Isyad Kuantan dan kepada ibu bapa pelajar-pelajar sekolah ini. Assalamualaikum. Saya Muhammad Nur Fildaus bin Azhar. Saya tinggal di Kelantan. Saya ingin mengucapkan selamat hari raya kepada saudara mara saya yang berada di Kelantan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Muhammad Zaki bin Khalid daripada kelas 3 Ibnu Umar. Ana nak mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin kepada seluruh warga Isyad. InsyaAllah kalau ada masa lapang boleh datang mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Ana Muhammad Atmal Hanif bin Ismail. Ana ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri dan selamat menyambut kemerdekaan Hari Kebangsaan yang ke-54. Dan Selamat hari kemerdekaan. Selamat hari raya.